Assalamualaikum dan salam sejahtera semua murid. Saya berharap anda semua dalam keadaan sehat walafiat. Sebelum saya mulakan pembelajaran hari ini, izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Cikgu Ezra Hamni bin Muhammad atau lebih dikenali dengan Cikgu Ezra dari SMK Sri Ampang, Kuala Lumpur. Pada hari ini, saya akan mengajar subjek matematik tambahan tingkatan 5, bab 3, iaitu pengamiran. Bagi pembelajaran kali ini, saya akan mengajar subtopik isi padu janaan. Saya berharap agar murid-murid telah bersedia dengan buku nota, pen dan kalkulator untuk memudahkan anda membuat catatan serta pengiraan sepanjang pembelajaran kita. Berikut adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan pembelajaran kita dengan melihat paparan skrin. Sebelum kita mulakan pembelajaran, mari kita imbas kembali konsep kamiran tentu. Masihkah murid-murid ingat bagaimana untuk mencari nilai kamiran bagi 3x tambah 5 bagi had 1 hingga 2? Ya, betul. Apabila kita kamirkan 3x tambah 5, kita akan dapat 3x kuasa 2 per 2 tambah 5. Seterusnya, kita akan gantikan nilai x dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas iaitu 2, kemudian ditolak dengan nilai had bawah iaitu 1. Kita akan dapat kurungan 16 tolak 13 per 2 dan hasilnya ialah 19 per 2. Saya berharap agar murid-murid telah menguasai konsep kamiran tentu dengan baik. Mari kita lihat rumus bagi menentukan isi padu janaan yang dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi X. Rumusnya adalah kamirkan Y kuasa 2 pi terhadap DX bagi had A hingga B merupakan suatu pemala manakala Y adalah fungsi atau persamaan terhadap paksi X. Anda masih tidak jelas, bukan? Dengan hanya melihat kepada rumus, mari kita lihat contoh yang pertama. Hitungkan isi padu janaan apabila rantau yang belurit itu dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi X. Berdasarkan darjah, fungsi yang diberi adalah Y sama dengan 4X kuasa 2 dengan had 0 hingga 4. Langkah yang pertama, kita perlu masukkan fungsi 4X kuasa 2 ke dalam formula isi padu. Maka, ia akan jadi seperti ini. Kita perlu kembangkan 4X kuasa 2, maka kita akan perolehi 16X kuasa 4. Seterusnya, kamirkan pi 16X kuasa 4, maka kita akan dapat pi 16X kuasa 5 per 5. Seterusnya, kita akan gantikan nilai X dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas, iaitu 4, kemudian ditolak dengan had bawah, iaitu 0. Dan hasilnya ialah 3276 4 per 5 pi. Semua jawapan bagi soalan ini adalah dalam sebutan pi. Saya harap anda semua faham dan jelas dengan contoh yang pertama ini. Mari kita beralih pula kepada contoh yang kedua. Cari isi padu bagi X kuasa 2 tambah 2 bagi had 0 hingga 3. Langkah yang pertama, kita perlu masukkan fungsi X kuasa 2 tambah 2 ke dalam formula isi padu.
maka ia akan menjadi seperti ini. Kembangkan fungsi kurungan X kuasa 2 tambah 2, tutup kurungan kuasa 2, kita akan perolehi X kuasa 4 tambah 4 X kuasa 2 tambah 4. Sekarang kita akan kabirkan X kuasa 4 tambah 4 X kuasa 2 tambah 4, maka kita akan dapat pi kurungan X kuasa 5 per 5 tambah 4 X kuasa 3 per 3 tambah 4 X tutup kurungan. Seterusnya, kita akan gantikan nilai X dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas iaitu 3, kemudian ditolak dengan nilai had bawah iaitu 0. Kita akan dapat pi kurungan 483 per 5 tolak 0 tutup kurungan, dan hasilnya ialah 483 per 5 pi. Semua jawapan bagi soalan ini adalah dalam sebutan pi. Bagaimana semua? Anda jelas dengan contoh kedua? Jika anda masih kurang jelas, mari kita lihat contoh yang ketiga. Cari isi padu bagi X tambah 2 bagi had negatif 1 hingga 4. Langkah yang pertama, kita perlu masukkan fungsi X tambah 2 ke dalam formula isi padu. Maka ia akan jadi seperti di paparan skrin. Kita perlu kembangkan fungsi kurungan X tambah 2 tutup kurungan kuasa 2. Maka kita akan perolehi X kuasa 2 tambah 4X tambah 4. Seterusnya, khamirkan X kuasa 2 tambah 4X tambah 4. Maka kita akan dapat pi kurungan X kuasa 3 per 3 tambah 2X kuasa 2 tambah 4X tutup kurungan. Oleh kerana ini adalah khamiran tentu, maka kita tambah had dari negatif 1 hingga 4. Had itu merupakan nilai bagi X. Seterusnya, kita akan gantikan nilai X dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas iaitu 4, kemudian ditolak dengan nilai had bawah iaitu negatif 1. Kita akan dapat pi kurungan 208 per 3 tolak kurungan negatif 7 per 3 kurungan tutup kurungan. Dan hasilnya ialah 215 per 3 pi. Sama seperti contoh satu tadi, nilai bagi kosong tidak perlu dinilaikan. Bagaimana semua? Mudah bukan? Boleh kita teruskan. Mari kita lihat pula contoh yang keempat. Dari gambar rajah kita, dapat lihat bahawa kawasan yang berluri ini terhasil daripada suatu lengkuk yang dibatasi oleh satu garisan, iaitu garisan Y sama dengan X. Maka, kita perlu mencari isi padu bagi kawasan berluri yang dijana 360 darjah pada paksi X. Langkah yang pertama, kita perlu masukkan fungsi 4X tolak X kuasa 2 bagi had 0 hingga 3 ke dalam formula isi padu. Maka, ia akan jadi seperti ini. Kita perlu kembangkan fungsi kurungan 4X tolak X kuasa 2 tutup kurungan kuasa 2. Maka, kita akan perolehi 16X kuasa 2 tolak 8X kuasa 3 tambah X kuasa 4. Seterusnya, khamirkan 16X kuasa 2 tolak
X kuasa 3 tambah X kuasa 4. Maka kita akan perolehi pi 16X kuasa 3 per 3 tolak 8X kuasa 4 per 4 tambah X kuasa 5 per 5. Had dari 0 hingga 3. Seterusnya, kita akan gantikan nilai X dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas, iaitu 3. Kemudian ditolak dengan nilai had bawah, iaitu 0. Dan hasilnya ialah 153 per 5 pi. Kemudian, kita perlu menolak dengan kawasan yang berwarna kuning seperti di dalam paparan, kerana kawasan tersebut bukan termasuk di dalam kawasan belurit. Kita akan mencari isi padu bagi kawasan tersebut dengan mencari nilai kamiran bagi persamaan Y sama dengan X. Masukkan Y sama dengan X ke dalam rumus mencari isi padu. Seterusnya, kamirkan X kuasa 2 bagi had dari 0 hingga 3. Kita akan dapat X kuasa 3 per 3. Masukkan nilai had ke dalam X dan kita akan dapat 9 pi. Akhir sekali, untuk mencari isi padu kawasan belurit, kita perlu tolak dua hasil kamiran persamaan yang telah kita perolehi tadi, iaitu 153 per 5 pi tolak 9 pi. Maka jawapan akhir kita untuk soalan ini ialah 108 per 5 pi. Bagaimana murid-murid? Adakah anda jelas empat contoh yang telah kita pelajari sebentar tadi? Saya harap anda semua jelas dan faham. Sementara tadi, kita telah pelajari isi padu yang dijana 360 darjah. Bagaimana pula jika isi padu yang dijanakan adalah 180 darjah? Kita akan lihat selepas ini. Seterusnya, kita akan mencari isi padu kawasan yang belurit yang dijanakan 180 darjah pada paksi X. Bagi 180 darjah, kita perlu mendarabkan dengan 1/2, kerana 180 darjah adalah separuh daripada 360 darjah. Mari kita sambung ke contoh seterusnya. Dalam soalan ini, kita perlu mencari isi padu kawasan yang belurit dijana 180 darjah pada paksi X. Cari isi padu bagi X kuasa 2 tambah 2 bagi had 0 hingga 3. Langkah yang pertama, kita perlu masukkan fungsi X kuasa 2 tambah 2 ke dalam formula isi padu. Maka ia akan jadi seperti ini. Kita perlu kembangkan fungsi. Maka kita akan perolehi X kuasa 4 tambah 4X kuasa 2 tambah 4. Seterusnya, kamirkan X kuasa 4 tambah 4X kuasa 2 tambah 4. Maka kita akan dapat pi per 2 kurungan X kuasa 5 per 5 tambah 4X kuasa 3 per 3 tambah 4X tutup kurungan. Seterusnya, kita akan gantikan nilai X dengan nilai had, iaitu bermula dengan had atas, kemudian ditolak dengan nilai had bawah, iaitu 0. Kita akan dapat hasilnya ialah
boleh semua. Selepas ini kita akan kembali dengan isi padu janaan terhadap paksi Y. Hai murid-murid, kita bertemu kembali pada pembelajaran tajuk isi padu janaan. Pada kali ini, kita akan mencari isi padu janaan terhadap paksi Y. Mari kita lihat rumus bagi mencari isi padu janaan bagi paksi Y. Bagi paksi Y, kita perlu menjalankan kamiran terhadap Y. Maka, semua persamaan kita perlu disebut dalam sebutan Y. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat contoh satu bagi mencari isi padu janaan bagi paksi Y. Hitungkan isi padu janaan apabila rantau belorek yang dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi Y. Langkah yang pertama. Kita perlu jadikan X sebagai perkara rumus. Ini kerana rantau yang dikisarkan adalah pada paksi Y. Maka, kita perlu kamirkan terhadap Y. Oleh itu, fungsi yang kita bolehi adalah Y kuasa 2 per 3. Seterusnya, kita perlu masukkan fungsi Y kuasa 2 per 3 bagi had 2 hingga 4 ke dalam formula isi padu. Maka ia akan jadi seperti ini. Kemudian, kamirkan fungsi Y kuasa 4 per 9 bagi had 2 hingga 4. Kita akan dapat hasilnya ialah Y kuasa 5 per 45. Seterusnya, kita akan gantikan nilai had ke dalam Y. Oleh itu, jawapan akhir bagi soalan ini adalah 22 2 per 45 pi. Bagaimana murid-murid? Jelas? Jika anda masih tidak jelas, mari kita lihat contoh yang kedua. Rajah berikut menunjukkan lengkung Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4 yang bersilang pada paksi X pada dua titik, iaitu titik A dan paksi Y pada titik C. Jika rantau belorek dikisarkan melalui 180 darjah pada paksi Y, hitung isi padu janaan. Berikan jawapan dalam sebutan pi. Langkah pertama, kita perlu mencari koordinat bagi titik C. Dalam gambar rajah di paparan skrin, kita dapat lihat titik C berada di atas paksi Y. Maka nilai X adalah bersamaan dengan kosong. Oleh itu, kita perlu menggantikan nilai X dengan kosong pada fungsi Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Maka kita akan dapat jawapan nilai Y adalah negatif 4. Oleh itu, koordinat bagi titik C adalah kosong negatif 4. Seterusnya, kita perlu menjadikan X kuasa 2 sebagai perkara rumus. Ini adalah kerana rantau yang dikisarkan adalah pada paksi Y. Maka, kita perlu kamirkan terhadap Y. Oleh itu, fungsi yang kita bolehi adalah Y tambah 4. Langkah seterusnya, kita perlu masukkan fungsi Y tambah 4 bagi had negatif 4 hingga kosong ke dalam formula isi padu. Maka, ia akan jadi seperti ini. Seterusnya, kamirkan fungsi Y tambah 4 bagi had negatif 4 hingga kosong. Kita akan dapat hasilnya pi kurungan Y kuasa 2 per 2 tambah 4Y tutup kurungan. Seterusnya, kita akan gantikan nilai had ke dalam Y. Oleh itu,
jawapan akhir bagi soalan ini adalah 8π. Dengan berakhirnya soalan ini, maka kita telah mempelajari subtopik isi padu janaan. Seterusnya, kita akan buat 2 soalan sebagai latihan pengukuhan untuk sesi pembelajaran hari ini. Anda sudah bersedia? Mari kita mulakan. Kita akan mulakan latihan kita dengan soalan 1. Mari kita cuba jawab soalan ini. Anda diberi beberapa saat untuk menyelesaikan soalan ini. Masa menjawab bermula sekarang. Dah siap semua? Mari kita semak jawapan bersama-sama. Rajah menunjukkan lengkung Y sama dengan punca kuasa 2 bagi 4 tolak X kuasa 2 yang bersilang pada paksi X dan paksi Y seperti di dalam gambar rajah. Jika rantau belurit dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi X, hitungkan isi padu janaan. Berikan jawapan anda dalam sebutan pi. Baiklah murid-murid, oleh kerana isi padu janaan kita adalah dikisarkan pada paksi X, maka anda perlu ingat formula yang perlu digunakan. Apa formulanya murid-murid? Ya, betul. Kamiran pi y kuasa 2 bagi had a dan b. Langkah yang pertama, masukkan punca kuasa 2 bagi 4 tolak x kuasa 2 ke dalam formula isi padu janaan. Kamiran pi y kuasa 2 bagi had 0 hingga 2. Anda perlu pemudahkan terlebih dahulu persamaan anda sebelum dikamirkan. Kemudian, anda kamirkan pi 4 tolak x kuasa 2 dan anda akan perolehi pi kurungan 4x tolak x kuasa 3 per 3. Kemudian, masukkan nilai had iaitu 2 dan 0 ke dalam nilai x. Maka, jawapan yang anda perolehi ialah 16 per 3 pi. Bagaimana murid-murid? Sudah semak dengan jawapan anda? Tahniah saya ucapkan kepada murid yang betul jawapannya. Bagi yang salah, jangan putus asa. Mari kita cuba lagi. Kita akan teruskan latihan yang kedua. Lihat soalan pada skrip. Soalannya adalah seperti berikut. Mari kita cuba bersama-sama. Anda diberi beberapa saat untuk menyelesaikan soalan ini. Masa menjawab bermula sekarang. Masa telah tamat. Mari kita semak jawapan anda. Rajah menunjukkan lengkung X sama dengan 3Y tolak Y kuasa 2 yang bersilang dengan paksi Y seperti di dalam gambar rajah. Jika rantau belurit dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi Y, hitung isi padu janaan. Beri jawapan dalam sebutan pi. Baiklah murid-murid. Oleh kerana isi padu janaan kita adalah dikisarkan pada paksi Y, maka anda perlu ingat formula yang perlu digunakan. Apa formulanya murid-murid? Ya, betul. Kamiran pi x kuasa 2 bagi had a dan b. Langkah yang pertama, masukkan 3y tolak y kuasa 2 ke dalam formula isi padu kamiran pi x kuasa 2 bagi had 0 hingga 3. Anda perlu kembangkan terlebih dahulu persamaan anda sebelum dikamirkan. Hasil kembangan anda ialah 9y kuasa 2 tolak 6y kuasa 3 tambah y kuasa 4. Kemudian, anda kamirkan pi 9y kuasa 2 tolak 6y kuasa 3 tambah y kuasa 4. Dan anda akan perolehi pi 9y kuasa 3 per 3 tolak 6y kuasa 4 per 4 tambah y kuasa 5 per 5.
Kemudian, masukkan nilai had iaitu 3 dan 0 ke dalam nilai Y. Maka jawapan yang anda pilihi ialah 81/10π. Bagaimana murid-murid? Mudah bukan? Adakah jawapan anda betul? Tahniah saya ucapkan kepada murid yang betul jawapannya. Bagi yang salah, jangan putus asa. Usaha lagi dengan membuat latihan tambahan. Sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Satu tepukan yang cemerlang untuk anda. Saya harap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih dan Assalamualaikum.